Terima kasih uh, transi merusi uh, saya ingin tu uh, menyentuh soal uh, 010300 penguat kuasa dan uh, sekali dengan 030200 gerakan kepenggunaan ini berkaitan dengan persoalan uh, uh, BN barang naik huh? barang naik BN uh, dan uh, kawan saya Kota Belut tak Hilang lah balik awal dah ya. tidur jadi, uh, bilik air. Oh, dia dengar daripada bilik air. Apa insya Allah saya tidak akan menjadikan dia terkencing dalam bilik air. Betul apa pula. Uh, Tan Sri, uh, ya, kursi. Uh, saya ingin uh, meminta bahawa, uh, ke saya bersetuju bahawa uh, gerakan kepenggunaan, kempen yang dijalankan oleh kementerian ini untuk menggalakkan Uh, ataupun uh, memandu masyarakat kita dan rakyat kita untuk uh, berbelanja secara berhemah, belanja secara berjimat cermat dan sebagainya itu satu perkara yang baik. Uh, dalam dalam pada, dalam pada waktu itu juga saya bersetuju dengan apa disebut oleh Batu Gajah bahawa uh, kementerian juga harus berkempen untuk uh, jentera kerajaan juga harus uh, bijak berbelanja uh, dalam dalam memastikan uh, apa nama wang uh, yang dibelanjakan itu benar-benar uh, memenuhi kepada keperluan uh, apa nama, kepada keperluan yang uh, memang diperlukan dalam melaksanakan apa-apa uh, projek yang telah pun oleh uh, pihak uh, kerajaan kerana saya, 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 saya katakan bahawa uh, sepatutnya uh, ke, uh, kalau tidak berlaku ketirisan, walaupun uh, Kota Belut uh, sebut tadi bahawa mana-mana negara pun ada berlaku ketirisan jadi kita selalu berhujah macam, macam Pak Pandir lah bukan negara kita saja negara orang pun bukan anak saja kita mati anak orang pun mati jadi bukan negara kita saja yang berlaku ketirisan laporan audit yang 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 buruk seperti ini negara orang lain pun begitu kita tidak nak bersoal tentang negara lain tapi kita memelihat me, kepada persoalan negara kita kerana yang tiris ini ialah berlaku dalam negara kita wang negara kita wang rakyat dalam negara kita sebab saya katakan bahawa kalau dengan ketirisan yang berlaku begitu banyak pada setiap kali apa nama laporan audit di di dibentangkan kepada kita kalau kita dapat mengatasi masalah-masalah ketirisan dan kebocoran tersebut wang itu boleh digunakan untuk menampung subsidi yang lebih banyak untuk mengelak daripada kenaikan berlakunya kenaikan harga barangan-barangan yang menjadi keperluan kepada masyarakat dan rakyat dalam negara kita. sedangkan hari ini kerajaan sendiri terpaksa mengurangkan subsidi sedikit demi sedikit hasil daripada cadangan yang dibuat oleh makmal rasionalisasi subsidi kepada pihak kerajaan bagi mengatasi masalah defisit apa nama negara kita. Jadi saya katakan bahawa sepatutnya pihak kementerian harus melihat ini juga untuk melihat secara umumnya bahawa ini merupakan menjadi satu tanggungjawab kepada pihak kerajaan sendiri. Malah kalau saya saya lihat sini kementerian Dewan Pengguna pun tidak disenarai sebagai kementerian persekutuan yang berprestasi sangat baik oleh uh, laporan Ketua-ketua uh, Audit. Uh, jadi uh, saya saya katakan bahawa bila tidak di, di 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 disenaraikan sebagai kementerian persekutuan yang berprestasi baik bermakna bahawa ada juga masalah-masalah yang berkaitan dengan kecekapan kepada pengurusan uh, keuangan yang dikendalikan oleh pihak kementerian sendiri. Jadi sa saya katakan bahawa ke pengurusan keuangan kementerian ini sendiri harus uh, dilihat uh, apa nama ber -ber berhemah dan berjimat cermat uh, untuk memastikan supaya uh, kempen kita itu berkesan. Uh, supaya orang melihat bahawa ialah eh, kalau kamu suruh aku kempen memang kamu pun baik jadi barulah apa nama uh, orang akan dapat melihat bahawa uh, dari segi komitmen ataupun kesungguhan uh, kempen yang dibuat oleh pihak uh, kerajaan sendiri. Uh, kemudian uh, saya, saya saya juga ingin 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 menyebut bahawa uh, apa yang telah pun di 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 apa nama disebut oleh sebelum ini oleh uh, timbalan uh, Perdana Menteri uh, dalam satu uh, kenyataan uh, beliau Yang Mabuhamad Timbalan uh, Perdana Menteri uh, bahawa uh, kerajaan akan kaji langkah-langkah baru untuk tanggani kenaikan uh, harga barang eh? uh, dan uh, saya dipahamkan uh, sudah pun diwujudkan satu NKRA uh, kos sara hidup uh, satu lagi NKRA kos sara hidup telah pun eh, diwujudkan tetapi saya masih tak dapat melihat apakah langkah-langkah baru Uh, dalam dalam uh, nak menangani masalah kenaikan harga barang dan juga NKRA dalam nak mengatasi masalah kos sara hidup itu tidak tidak menampakkan satu uh, yang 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 jelas bagaimana kita nak berhadapan dengan uh, masalah apa nama tekanan inflasi masalah peningkatan kos sara hidup yang bermula daripada uh, barang naik ini maknanya uh, bukan berasanya semua barang naik uh, iaitu BN ini uh, untuk dapat di di diatasi di Uh, secara yang baik ataupun secara yang bijaksana Sebab saya, saya katakan begini Kalau kerajaan ada langkah uh, Kalau NKRA itu dapat di, diperjelaskan uh, Tak timbul saya, saya rasa QPAC pun tak perlulah nak buat apa nama uh, Boycott lah, uh, kampen boycott uh, Kenaikan harga barang ni Kampen uh, boycott BN, barang naik QPAC buat uh, kempen boycott BN, barang naik uh, Jadi jadi uh, saya, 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 saya nak minta penjelasan daripada pihak kerajaan apa stampin kenapa ketawa stampin tak sepatutnya ketawa dengan apa yang saya sebut jadi saya nak minta apakah yang dimaksudkan oleh Yang Amat Berhormat apa nama timbalan perdana menteri yang berkaitan dengan menangani kenaikan apa nama barang naik ini BN ini saya sudah tentulah bahawa langkah-langkah itu harus di, di di dikendalikan oleh oleh kementerian yang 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 berhormat tetapi sehingga kini saya tidak dapat melihat apakah langkah-langkah yang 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 sebenarnya berkesan yang boleh memandu masyarakat dan rakyat kita ini untuk uh, mengatasi masalah uh, apa nama kenaikan harga barang dan juga peningkatan uh, kos uh, sara hidup yang yang begitu tinggi dalam negara kita. Saya hingga menyebatkan apa uh, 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 QPAC mengajak seluruh anggota dia kaki tangan dia untuk boycott uh, kenaikan uh, barang naik ini kenaikan BN ini maknanya Uh, ini uh, satu yang yang saya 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 bersetuju saya sokong uh, QPeng tetapi saya katakan bahawa kalau ada langkah yang yang baik daripada pihak kerajaan jadi tak perlulah mereka nak boycott Mereka nak guna oh, apa nak boycott kan? kita nak guna kita nak berbelanja kita nak apa nama nak makan kenapa kita nak boycott daripada makan ayam dan sebagainya jadi uh, sebab itu bagi saya bahawa apa langkah daripada pihak uh, kerajaan sendiri Uh, kemudian uh, saya juga ingin uh, men mendapat uh, apa nama da -da, uh, tadi berkaitan dengan soal langkah tadi ni uh, dalam bajet baru ni pun kerajaan hanya mengumumkan beberapa pemberian one off uh, kepada beberapa segmen ma masyarakat dalam dalam negara kita tetapi saya tidak dapat melihat bahawa kalau itulah yang dikatakan bahawa sebagai langkah untuk ataupun NKRA untuk mengatasi masalah kos sara hidup kerana saya tidak dapat melihat bahawa pemberian uh, 100 untuk uh, apa nama murid-murid uh, sekolah 200 untuk mahasiswa beli buku uh, kemudian 500 untuk orang berpendapatan 3000 ke bawah boleh mengatasi masalah peningkatan kos sara hidup sebab saya katakan bahawa kita berikan satu uh, kilo sehari boleh habis tak sampai satu hari pun boleh boleh selesai jadi dengan 100 ringgit itu bukan boleh kekal lama untuk sepanjang tahun untuk dia nak dia nak hidup jadi uh, uh, perlu ada satu langkah yang benar-benar boleh membantu mengatasi masalah peningkatan beban kos sara hidup yang terpaksa ditanggung oleh rakyat termasuk oleh kakitangan kerajaan yang um, tiga saya nak sentuh ialah berkaitan dengan uh, 0705007063 iaitu subsidi gula dan juga tepung uh, saya saya, saya nak, nak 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 tanya di sini ialah berkaitan dengan subsidi bukan kepada tepung dan gula tapi kepada isu-isu subsidi ni sendiri uh, saya nak minta apa nama yang mohamad untuk memperjelaskan kepada dewan ini Uh, Kerana saya dipahamkan makmal rasionalisasi subsidi telah pun mencadang kepada pihak kerajaan Tentang uh, per, uh, pengurangan ataupun penarikan pengurangan subsidi itu Kepada barangan-barangan seperti yang saya sebutkan tadi Gula, tepung, uh, kemudian uh, minyak masak dan sebagainya Dan juga uh, minyak petrol dan sebagainya Ada dia punya jadual dia dan punya kadar dia Saya dipahamkan ada kadar dia Uh, dan uh, boleh tak boleh uh, yang berhormat uh, sebut kepada Dewan ini, uh, uh, berapa kadar dia dan berapa uh, uh, saya -sa dipahamkan, ada setengah barangan itu 6 bulan sekali kalau ikut cadangan daripada makna -mak rasionalisasi subsidi, 6 bulan sekali maka subsidi itu akan dikurangkan ini akan menjembatkan, akan berlakulah kenaikan harga barang, walaupun uh, kerajaan selalu uh, menafikan ber tidak berlaku kenaikan harga barang, yang berlaku ialah, apa dia kata apa? Nah, Penyelarasan, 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 penyelarasan. Ha? Menstrukturkan semula oh. Subsidi ha, Menyelaraskan semua subsidi Menstrukturkan semua Nak rationalize Nak rationalize Kembali Subsidi Sedangkan kepada Realitinya Realitinya ialah Rakyat Berhadapan dengan Kesan kepada Kenaikan harga barang Jadi saya nak minta Pihak kerajaan uh, Maklumkan di sini barangan-barangan yang saya sebutkan tadi itu apa cadangan-cadangan daripada makmal rasionalisasi subsidi ini saya dipahamkan sampai mungkin sampai 2000 tahun 2018 kalau tak silap saya mungkin boleh diperbetulkan oleh pihak kementerian, jadi kita nak tahu nak sampai tahun 2018 itu berapa kadar kenaikan berapa kadar kenaikan kemudian berapa kali jarak dia, tempoh dia 6 bulankah, 1 tahunkah jadi saya minta penjelasan daripada pihak Kerajaan uh, untuk uh, melihat uh, Persoalan ini dan memperjelaskan uh, Kepada kami untuk uh, Memastikan supaya rakyat boleh bersedia ha? uh, Penting encap. kepada Minta penyelesaian sikit ya? Terima kasih uh, saya, Mursi, saya nak minta penyelesaian Tentang subsidi tadi ni Sebab saya dipahamkan Bahawa subsidi untuk barangan Keperluan uh, Masyarakat yang terbanyak ni Jumlahnya sangat sedikit berbanding dengan subsidi-subsidi yang kerajaan bagi kepada syarikat-syarikat besar jadi apa pandangan uh, pokok sena tentang uh, cadangan supaya kerajaan mengekalkan pemberian subsidi ataupun menambah subsidi kepada barangan-barangan uh, untuk kegunaan masyarakat Malaysia yang terbanyak dan juga adakah kerajaan barisan nasional ini mempunyai political will, keberanian politik untuk nak mengurangkan subsidi kepada syarikat-syarikat korporat yang jumlahnya jauh lebih banyak yang dimiliki oleh hanya segelintir di kalangan tokoh-tokoh korporat tersebut apa pandangan pokok senang ya yes, saya setuju bahawa uh, itu yang sepatutnya tetapi dalam hal pemberian subsidi ini hanya uh, untuk makanan untuk makanan untuk untuk perut untuk perut perut hanya baru 3.4 bil berbanding dengan subsidi yang apa nama yang diberikan kepada IPP umpamanya eh uh, berapa 19 19, 19 bilion eh? sembilan kepada IPP uh, ke, ke, mengikut mengikut apa yang ada kepada saya subsidi tujuh puluh dengan pecahan empat puluh dua dua puluh tiga lima bilion untuk tenaga dan bahan api uh, untuk tenaga dan bahan api dan, dan sebahagian besarnya dapat kepada kepada IPP sedangkan untuk infrastruktur empat lapan bilion dan untuk makanan tiga empat bilion jadi kata, kata kecil lah uh, sebab, sebab itu bagi saya bahawa apa, isu Uh, laporan audit ini sangat penting sebab inilah sepatutnya eh uh, yang wang yang boleh digunakan untuk menampung kembali subsidi yang uh, yang yang lebih besar uh, bukan kita mengurangkan subsidi kita tambahkan subsidi untuk mengelak daripada berlaku uh, peningkatan kos sara hidup dan juga berlaku masalah uh, kenaikan BN ini, iaitu uh, barang naik uh, jadi saya, saya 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 kata bahawa ini merupakan Uh, Kali sangat penting dan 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 ya, apa nama saya minta penjelasan daripada pihak kerajaan tentang senarai yang saya katakan tadi itu uh, so, dan dan apa cadangan daripada pihak kerajaan langkah-langkah untuk membolehkan uh, pihak uh, rakyat ini semua orang membuat persiapan untuk menghadapi uh, apa nama pengurangan penarikan subsidi secara sedikit demi sedikit uh, seperti jadual yang telah pun di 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 uh, kemukakan oleh makmal rasionalisasi subsidi. Terima kasih dan selamat